Assalamualaikum, selamat pagi warga Sabah. Saya cakap gitu sebab video ini memang saya buat khas untuk orang Sabah pun, audiens dia. Sekarang pukul 6.39 pagi. Kita pergi mau gerak sudah dari Beaufort pergi KK. Jadi ini memang rutin saya lah. Jadi ada banyak masa atas jalan raya. Jadi saya pikir mau buat vlog lah. Sebenarnya saya memang lama sudah sebenarnya teringin mau buat vlog, sebab satu, banyak masa di atas jalan raya, dan kadang-kadang rasa rugi ya, tak buat sesuatu. Lagipun saya memang satu orang saja, jadi bilang orang ada kawan dia untuk bercakap, jadi bagus saya bercakap sendirilah. Jadi untuk hari ini kita mau cerita pasal apa ya? Soalnya saya ada dua topik mau cerita. Satu berkaitan jangan rasa rendah diri. Orang-orang Sabah ni jangan rasa rendah diri. Satu lagi pasal Pen Borneo. Jadi, tapi bagus kita cerita pasal Pen Borneo sajalah pagi ni. Lebih kurang 2 minggu atau minggu lepas lah. Okay. Macam mana ni? Okay. Lebih kurang 2 minggu lepas tak silap, saya makan tengah hari lah. Okay. Jadi ni cerita pasal Pen Borneo. Jadi saya ni jarang sebenarnya makan di bawah, tahu. Saya jarang makan di bawah, dan biasanya saya bungkusnya lepas tu naik. Jadi ada satu hari ni saya pun duduk lah sebenarnya, sebab waktu tu tiada orang, tak ramai orang lah. Kadang-kadang saya turun makan di hujung waktu lah, hujung waktu. Lepas tu saya pun duduk lah makan. Jadi tak tahu mau makan apa. Waktu tu saya order nasi putih dengan Maggi telur, sebab memang betul-betul tak tahu saya mau makan apa. Jadi saya pun duduk lah. Tak lama lepas tu ada satu orang lelaki datang lah. Dia bilang, boleh duduk tak? Dia bilang, boleh duduk je lah. Jadi biasalah Pak, kita ni kalau ada orang duduk, kita bawa lah juga cerita-cerita kan. Biasa kalau lelaki memang gitulah. Jadi saya bilang, cerita lah sikit. Kadang-kadang biasanya saya cerita pasal jam tadi kan. Jadi begitulah. Macam mana tadi? Okey juga.
Jadi tidak tahu macam mana boleh tercerita, tiba-tiba dia bilang, yalah, cerita pasal jalan masuk office, parking susah kan. Jadi orang ni dia cakap dia ada parking khas lah, kurang gitulah kan. Tak tahulah, mungkin dia ada kedudukan. Jadi dipendekkan cerita, dia bilang jalan di Sabah ni teruk lah, dia bilang. Jalan di Sabah ni teruk lah, dia bilang. Dia kena ada sesuatu jugalah, dia bilang. Lebih kurang begitulah. Dia cakap jalan di Sabah ni kalau mau bagus, dia bilang kena ada tol lah juga. Dia cakap begitulah, kena ada tol. Dia bilang contohnya Pen Borneo ni, kena ada tol lah, walaupun RM1. Sebab apa? Sebab apa dia sebut Pen Borneo? Sebab Pen Borneo ni, Najib cakap Pen Borneo ni adalah highway dan juga lebuh raya tanpa tol. Kira jalan ni adalah federal highway lah sebenarnya. Saya tengah drive di Pen Borneo lah ni, yang masih lagi dalam pembinaan. Sekarang on the way pergi Membakut. Okay. Jadi kira okay lah juga kan. Cuma saya rasa trigger lah dengan cadangan tu. Sebab apa? Dia bilang kalau boleh kutiplah tol, dia bilang. RM1 pun jadilah. Janji ada bilang orang sesuatu, feedback. Sebab dia bilang, dia pun dah tahu macam mana Pen Borneo ni nanti mau maintain. Jadi saya rasa memang betul-betul triggered lah. Sebab apa? Sebab jalan kita ni teruk. Jalan kita ni teruk. Okay. Itu bukan bilang orang rahsia lagi, itu memang open secret kan. Jalan di Sabah ni memang teruk. Tiba-tiba disuruh kutip tol untuk menjadikan jalan tu lebih bagus. Dia cakap begitulah. Tapi kalau kita banding Pen Borneo ni sebenarnya, yang kena cakap lebuh raya ni sebenarnya, saya ulang alik setiap hari. Tak ada banding pun sebenarnya dengan keadaan highway di Semenanjung. Memang tak ada banding sebenarnya. Walaupun bilang orang cantik, boleh lah, boleh. Tapi dari segi keadaan itu, kalau kita mau banding dengan plus, memang jauh. Kalau kita tengok jalan pun di sini, ni kan macam ni, tepi-tepi ni, untuk emergency lane pun tak muat satu ambulans. Cubalah kalau dari di Pen Borneo dekat Kawang tu kan, cuba tengok, muat ke kereta parking sana di luar emergency lane? Di emergency lane tu lah ampai-ampai, dah muat sebiji, memang akan makan ruang. Jadi dari segi situ pun sebenarnya kita nampak sudah, ini sebenarnya bukan highway, hanyalah jalan federal highway yang dinaik taraf. Tapi sebab kita tu biasa sebut juga highway. Jadi bila sebut highway ni, otomatik kita akan relate dengan lebuh raya plus, jalan raya bertol. Tapi itulah sebenarnya jalan yang bilang orang menghubungkan antara daerah-daerah di Sabah. Tapi inilah jalan dia yang telah dinaik taraf. Kalaulah kita mau letak tol di sini, agak-agak macam mana orang Sabah ni bergerak. Walaupun kita kutip 50 sen, enggak, bukan RM1 lah. Walaupun kita kutip 50 sen, agak-agak macam mana orang Sabah ni mau bergerak. Jadi benda ni tak relevan lah. Adakah jalan
yang bilang orang satu-satunya jalan kita dibagi cadangan kutip tol. Sangka baiklah, mungkin dia tak perasan kali ya. Jadi benda ni tak logik lah. Kalau betul dia mau kutip tol, apa beza kita dengan Palestin? Mau bergerak pun kena bayar, mau merentas daerah pun kena bayar. Sudahlah, daerah kita ni kadang-kadang jarak dia jauh, dia macam antara negeri di Semenanjung. Sebagai contoh, saya tinggal di Beaufort, saya kerja di KK. Jarak di antara sini pergi KK ni lebih kurang dalam 94 km. Memang solat jamak saya setiap hari. Jadi dia yalah kemudahan kan, ambilnya lah. Tapi itulah jarak dia tu. Bilang orang kalau waktu saya kerja dulu di Cyberjaya, ni umpama daripada dari office di Cyberjaya tu pergi akademi di Melaka, begitu jauh dia. Limpas lagi tu Negeri Sembilan. Bayangkan, itulah yang saya lalu setiap hari. Dan jarak itu, umpama kita ni meretas negeri di Semenanjung, kalau kena tol, dah tahulah, matilah. Sudahlah, itu sudah satu-satunya jalan. Bukan tu saja. Tahukah kenapa rotek kita murah sebenarnya di sini? 50%. Saya pun mau tahu sebenarnya kenapa rotek kita di Sabah ni dia murah 50% berbanding di Semenanjung. Bila saya cari-cari di Hansard, di dalam parlimen punya perbahasan kan, waktu tu dorang cerita pasal cukai tahun 1980-an. Baca sendiri. Kenapa kita ni cukai jalan kita rendah? Sebab memang jalan kita teruk pun. Jalan kita memang teruk. Dorang cerita pasal itu Land Cruiser kan, yang jadi kenderaan utama di Sabah pada zaman tu. Dorang cerita di dalam parlimen ni. Dorang cerita kalau ini pun kita mau tax macam mana? Land Cruiser ni mahal dia punya tax ni, dorang bilang. Kalau kita mau tax, mati orang. Lebih kurang begitulah. Sudahlah, jalan teruk, mana lagi cost maintenance. Jadi sebab itulah sebenarnya kenapa jalan kita di Sabah ni dia punya cukai 50% lagi murah. Itu sebab dia yang sebenarnya. Jadi itu adalah sejarah. Jadi kita kena tahu benda ni, supaya bilang orang kita nak mudah kena gula-gula dengan kutiplah tol walaupun RM1. Iyalah, kutiplah tol. Jadi cara dia sepatutnya adalah memperbaiki jalan ni, jalan Pen Borneo ni. Kasih bagus betul-betul, kualiti jalan dia. Itu sepatutnya yang dibuat. Jadi mau tax 100% pun kasih sama dengan Semenanjung pun tak ada masalah. Puas hati membayar. Itu sebab dia sebenarnya kenapa kita punya cukai ni lagi murah. Jadi untuk membayar tol ni sebenarnya anda logik lah. Sebab ini adalah jalan utama kita yang menghubungkan di antara daerah. Daerah kita ni pula dia punya jarak kadang-kadang melebihi jarak di antara negeri di Semenanjung. Macam merentas negeri sudah. Jadi kalau kita kutip, macam mana kita ni mau bergerak? Jadi benda untuk kutip tol Pen Borneo ni memang tak logik. Sebab itu Najib Umum lebuh raya tanpa tol, walaupun sebenarnya dia punya standard ini tidaklah sampai macam lebuh raya plus. Tapi kita terimalah juga, tetap juga kita bersyukur, alhamdulillah, daripada bilang orang lorong bertentangan macam gini, kita dapat 2 lane macam di
dari Benoni sampai pergi Lokawi itu, syukurlah. Tapi untuk cost maintenance tu, kasih maintain saja bagus, kutip je lah cukai, tak ada masalah pun. Sebab memang kita dapat cukai murah pun sebab jalan raya kita teruk dari dulu lagi. Bukan saya reka-reka benda ni, tapi saya baca dalam Hansard Parlimen. Jadi itu sebenarnya solusi yang patut kita buat. Kalau kita mau cakap, kita kasih swasta jalan di Sabah ni, kita bagi dengan kita bagi dengan syarikat swasta, bagi konsesi. Kita mau cerita, adakah syarikat swasta yang membuat jalan di Sabah ni? Dia akan balik kepada return of investment bila swasta. Sebab bila swasta konsesi, maksudnya dia akan cerita pasal ulangan. Tapi memang kita layak lah mau dapatkan Pen Borneo ni sebenarnya. Tanpa tol pun kita memang layak. Sebab apa? Hasil kita banyak. Dan orang yang cakap dengan saya ni, Lembu Raya ni, Pen Borneo ni boleh ditol, dia cakap dengan saya ingatkan minyak yang paling tinggi ekspor dia. Tapi dia cakap sendiri dengan saya, dia bilang tidak, dia bilang yang ekspor tertinggi adalah palm oil. Adalah palm oil, dia bilang, untuk Sabah. Tapi kalau di Malaysia ni kedua tertinggi lah lepas Sarawak. Memang kita patut minta pun, dan memang kita patut dapat pun. Lagipun kalau kita tengok sebenarnya di dalam IGC report, di dalam MS63, di dalam Annex A Malaysia Bill ataupun telah menjadi Akta Malaysia nombor 26 1963, ada peruntukan pasal 40% Sabah yang viral baru-baru ni, timbalan Ketua Menteri Sabah bahas di Parlimen pasal bajet tu. Ada tu semua. Benda tu pun bilang orang tidak dikembalikan dengan cara yang sepatutnya lah. Bukan saya mau politik ya atau kempen lah. Saya cakap terus terang lah. Nanti saya cakap begitu orang ingat saya ni mengapi-api pula. Tidak, ini benda kenyataan. Saya tak mau komen lah kenapa tidak dikembalikan. Tapi itulah benda tu, bilang orang bertahun-tahun ampai-ampai dalam perlembagaan. Kita pun sebenarnya ramai antara kita ni tak tahu. Jadi bila sudah tahu tu baru kita minta. Tapi rupanya benda tu tidak dikembalikan dengan cara-cara yang sepatutnya. Kali lah. Tapi orang yang cakap dengan saya ni, bila saya cakap siap gitu, 40% untuk teks tu, untuk palm oil tu, patut balik kepada negeri. Dan boleh bagi kita maintain tupan Borneo tu kan? Bila saya cakap begitu, dia bilang walaupun 40%, tapi itu tertakluk kepada kewangan kerajaan. Dia cakap begitulah. Saya pun iyalah, walaupun panas hati juga sebenarnya waktu tu. Tapi bila saya fikir balik lah kan, bila saya cari-cari, betul lah dia cakap, memang tertakluk kepada, bilang orang, kewangan kerajaan persekutuan. Ini sekadar pengetahuannya, jangan cakap macam-macam pula. Okey. Jadi saya pun bacalah di dalam IGC report. Ya betul. Tapi bila saya fikir balik sebenarnya, macam SLS ni kan, macam Sabah Law Society, orang saman ni 40% ni sebab tidak dikembalikan. Kalaupun dia tulis pasal di dalam di situ tertakluk kepada kedudukan kewangan kerajaan persekutuan, tapi kita kena tengok juga Sabah Law Society ini bukan juga orang biasa. Sabah Law Society peguam-peguam. Jadi kita tak juga boleh pandang enteng. Mungkin orang ada sebab dia lah. Contohnya mungkin kalau tahun lepas duit tu dah cukup, itu logik lah kali. Tapi takkan berpuluhan tahun gitu kan. Contoh. Jadi itulah sebenarnya. Adakah wajar Pen Borneo ni dibayar tol? Dengan dalam video ni, siapa yang tengok sampai habis tahulah. Dengan kata lain, jawapan dia nak patut pun. Kalau betul mau maintain ni, maintain betul-betul. Gitu saja.
kita boleh bayar teks 100%. Saya percaya orang Sabah pun puas hati mau bayar 100% kalau di maintain dengan bagus. Itu saja. Tapi itulah apa yang berlaku pada tahun 1980-an dalam perbahasan parlimen. Jadi itu sajalah untuk video saya kali ini. Daripada Beaufort sudah sampai